Lagu Masya. Ya, DJ, DJ. Don't speak. Belum lagi, abang? Ha? Belum lagi? Kena bayar dulu. Kat mana? Kau tak pergi mana? Dia mana? Kau tak aku dah ada kan? Ya, agak ada lebih. Ya. Ada di dekat river ni. River tu maut. River maut. Oh, oh. River maut. Oh. Oh. Kalau mana nak sama stres. Aduh. Ya, ini kaki trip, kaki trip eh. Ya, mati eh. Boleh ni, wui, babi besar kat tengah ni. Boleh nak ni. Mana dia nak tidur. Tak boleh tergaduh. Bodoh. Siap boleh tergaduh. Alah apa lah.